Well, assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Pada ketika ini, negara kita menerima pengaruh angin daripada arah baratan dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga ke 30 km sejam. Angin baratan ini memasuki Semenanjung dan juga di negeri Sarawak, tetapi angin di negeri Sabah, angin bertiup daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak sederhana juga. Tetapi memulai esok 31 Mac 2021, kita akan menerima pengaruh angin daripada arah baratan yang agak kencang sekitar 50 hingga ke 60 km sejam. Dan berdasarkan paparan carta angin ini juga, terdapat kawasan perubahan halaju angin di bahagian utara Semenanjung Malaysia dan juga terdapat kawasan penumpuan angin di bahagian utara di negeri Sarawak. Yang mana dengan adanya kawasan penumpuan angin dan juga perubahan halaju angin, ianya menjadi faktor mengapa di utara Semenanjung Malaysia dan juga di negeri Sarawak akan mengalami keadaan cuaca yang agak lembap pada hari ini. Seperti apa yang saya katakan tadi, Map Malaysia juga telah mengeluarkan amaran angin kencang serta log bergelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga. Mulai esok 31 Mac, kawasan yang terlibat adalah di kawasan perairan Phuket, Selat Melaka Utara dan juga di Selat Melaka Selatan kerana angin bertiup agak kencang 50 hingga 60 km sejam dan ketinggian ombak juga boleh mencapai 4.5 meter. Keadaan ini boleh mendatangkan risiko keselamatan nyawa kepada orang ramai. Jadi, pada orang ramai, terutamanya para nelayan diharapkan bersabar dan tidak turun ke laut dalam tempoh ini. Amaran ini akan berkuat kuasa sehingga ke 3 April 2021. Baiklah, seterusnya kita beralih ke paparan gemerada bagi melihat apa yang berlaku sebenarnya pada pagi ini. Baik, di Semenanjung Malaysia, alhamdulillah dalam keadaan baik, dalam keadaan cerah, tiada hujan yang berlaku di hampir ke semua negeri kecuali hujan di satu tempat kini sedang berlaku di kawasan perairan di utara Semenanjung Malaysia yang melibatkan hujan di Pulau Pinang dan juga di Pulau Langkawi. InsyaAllah hujan yang berlaku di Pulau Pinang dan Pulau Langkawi ini kita jangkakan akan berangsur reda dalam tempoh 2 ataupun 3 jam sahaja lagi. Menjelang ke petang, hujan berserta rebut petir masih lagi berpotensi untuk berlaku di utara Semenanjung Malaysia. Kita jangkakan hujan akan berlaku daripada utara negeri Selangor sehingga ke negeri Perlis, begitu juga di bahagian pedalaman negeri Kelantan dan juga di pedalaman di negeri Pahang. Di negeri lain, insyaAllah akan mengalami keadaan cuaca yang agak cerah. Di selatan Semenanjung Malaysia, di negeri Johor, dijangkakan akan mengalami keadaan cuaca yang agak berangin. Manakala di negeri Sabah, buat masa kini, hujan renyai kini sedang berlaku di bahagian perairan Sandakan akan berangsur reda tidak lama lagi. Tetapi menjelang ke petang nanti, hujan berserta berpetir akan berlaku di bahagian Sandakan, Kudat, di bahagian pantai barat dan juga di bahagian pedalaman. Begitu juga di negeri Sarawak, hujan berserta petir akan berlaku di bahagian Limbang dan juga Miri. Hujan ini kita jangkakan akan berlanjutan sehingga ke awal malam. Di bahagian-bahagian lain di negeri Sarawak, insyaAllah akan mengalami keadaan cuaca cerah pada petang nanti. Baiklah, bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sound kami di www.met.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun My Gempa, dan anda juga boleh layari Facebook, Instagram dan juga Twitter. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian pada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.